Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya-Allah dalam pelajaran ibadat pada hari ini kita akan masuk tajuk perkara-perkara yang membatalkan wudu. Okey, pelajaran pada hari ini perkara yang membatalkan wudu, apa dia perkara-perkara yang membatalkan wudu? Ha, bila perkara yang membatalkan wudu maksudnya kita sedang berwudu. Ha, Okey, apa tu? Siapa yang tidur tu, suruh baca buku dia tidur pula, siapa tengah menganga ha. Ha ni buang air kecil. <coughs> Peningnya uncle ni terpusing Pusing You busuknya <coughs> Selamat datang Ke pelajaran ibadat pada hari ini Weh, Siapa yang tembak tu ha, okay. Jadi ini adalah Dia palang kenapa pula Dia palang gambar-gambar ni Okey, kita akan masuk pelajaran kita pada hari ini. Apa kaitan dia? perkara-perkara yang membatalkan wuduk yang pertama ialah keluar sesuatu dari kubul dan dubur. Ha, kubul ialah tempat buang air kecil dan dubur pula tempat buang air besar. Kita namakan apa kubul tadi? Tempat buang air kecil. Dubur? Tempat buang air besar. Okey, jadi kalau keluar sesuatu dari kubul ataupun dubur, dia boleh membatalkan wuduk. Ha, contoh macam gambar baby ni dia Buang air kecil jadi keluar daripada kubul dan dia buang air terkentut. Ha, dia buang angin dan buang air besar. Ha, ini adalah najis. Jadi, bila salah satu perkara ni keluar daripada kubur dan dubur, dia akan membatalkan wuduk seseorang itu. Jadi, wajiblah dia mengambil wuduk semula jika dia tidak melakukan ibadat. <tuh> Okey, yang seterusnya ialah... Yang kedua, hilang akal. Yang ini, gila, mabuk ataupun pitam. Ha, orang gila ni maksudnya dia tak ingat apa-apa. Orang mabuk, dia asal sedar tapi dia minum sesuatu, dia boleh memabukkan dia. Ha, contoh macam Uncle tadi kan, dia masuk dia tu pusing-pusing. Tengok dia jalan pun, tohoyong hayang. Tangan dia, dia minum air yang boleh memabukkan dia. Jadi bila dia hilang akal ni, bila dia mabuk, dia tak ingat apa yang dia buat. Dan dia tak tahu apa yang berlaku dan dia tak faham apa yang dia cakap. Ha, sebab tu hilang akal boleh me membatalkan wuduk kita. Sebab kita tak sedar. Okey, yang ketiga menyentuh kubul atau dubur dengan tapak tangan. Ah, ha, maksudnya tapak tangan tu cuba tepuk tangan, itu namanya tapak tangan. Jadi awak sentuh kubul, ingat tempat buang air kecil, dubur tempat buang air besar. Bila kita sentuh dengan tapak tangan, maka wuduk kita akan terbatal. Ha, contoh macam dia buang air kecil ataupun dia baru keluar daripada tandas, dia istinjak. Jadi istinjak dia akan menyentuh kubul atau dubur dia untuk dia bersihkan. Jadi jika dia ada wudhu, maka wudhu dia akan terbatal. Yang keempat, bersentuh kulit lelaki dan juga perempuan yang bukan mahram. Mahram ialah lelaki dan perempuan yang boleh berkahwin. Ha, jadi lelaki dengan perempuan tu dia boleh kahwin jadi dia sentuh. Ha, dia sentuh kulit. Bukan kulit dengan baju tak. Kulit dengan kulit, kulit lelaki dengan kulit perempuan dia sentuh. Jadi kalau dia sentuh, maka wuduk dia boleh terbatal. Ha, contoh macam hari raya kita jumpa kawan, kita salam lelaki dengan perempuan. Ha, jadi tak boleh, no, no, no. Ha, batal wuduk. <coughs> sebab apa? Kita boleh berkahwin. Kalau yang tak boleh berkahwin, contoh macam ayah, ibu, adik-beradik. -adik, ha, wuduk kita tidak batal lah sebab kita tak boleh berkahwin dengan mereka. Ha, yang batal dengan orang yang kita boleh kahwin. Yang bukan ahli keluarga kita. <coughs> Okey, Ini adalah bersentuh kulit lelaki dan perempuan tam bukan mahram. Yang kelima, tidur tidak tetap dua papan punggung. Ha, maksud tidak tetap dua papan punggung ni, maksudnya dia tidur sengit. Ha, maksudnya, punggung dia terangkat. Ha, contoh macam baby tu tidur, nampak dia tidur mengiring. Jadi, punggung dia tidak tetap dua. Yang lagi seorang tu, dia tidur atas sofa. Ibu suruh baca buku, dia tidur ha, sampai tengah-tengah. Jadi apa punggung dia tidak tetap. Ha, jadi macam mana kita nak nak punggung kita tetap? Ha, tidur duduk. Awak sandar kat dinding, bersila ah ha, tidur duduk. Tapi kalau dah bersila pun dah sandar pun punggung terangkat maka akan batal juga wuduk kita. Ha, jadi tidur tidak tetap dua papan punggung boleh membatalkan wuduk. Okey, hari ini perkara-perkara yang membatalkan wuduk kita ulang semula, yakni keluar sesuatu dari kubul dan dubur, yakni contohnya buang air kecil atau buang air besar ataupun terkentut. Okey, itu adalah perkara yang kedua dari kubu dan dubur Yang kedua hilang akal. Ha, orang yang gila tadi tu ataupun orang mabuk dan juga pita maksudnya dia tak sedar apa yang dia lakukan dan apa yang dia cakap pun dia tak tahu. Yang kedua, yang ketiga, menyentuh kubur atau dubur dengan tapak tangan. Ha, maksudnya, dia sentuh kubur dengan dubur, atau dua dengan tapak tangan awak. Tepuk tangan, ha, tepuk amai-amai kan. Ha, tu tapak tangan awak. Jadi kalau sentuh pakai tu, batal. Yang keempat, bersentuh kulit lelaki dan perempuan yang bukan mahram. Ha, maksudnya, bukan mahram maksudnya yang boleh berkahwin. Ha, maksudnya awak boleh kahwin dengan dia. Yang kelima, tidak tetap tidur tidak tetap dua papan punggung. Ha, maksudnya tidur, punggung awak sengit. Ha, jadi bila punggung sengit, maka lah wuduk kita. Jadi, Setakat ini saja pelajaran kita pada hari ini iaitu perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Ada lima perkara. Ingat ada berapa perkara? Lima. Okey, yang pertama, keluar sesuatu dari kubur dan dubur. Yang kedua, hilang akal, iaitu gila, mabuk, pitam. Yang ketiga, menyentuh kubur atau dubur dengan tapak tangan. Yang keempat bersentuh kulit lelaki dan perempuan bukan mahram dan yang kelima tidur tidak tetap dua papan punggung. Jadi kelima-lima perkara ni jika berlaku ia boleh membatalkan wuduk kita. Okey, ingat boleh apa? Membatalkan wuduk. Ustazah, saya tadi kan lepas ambil wuduk saya makan. Batal tak wuduk? Mm mm mm. Cuba cek semula. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada tak dia kata kalau makan batal wuduk? Hmm, Ustazah tak tahu. Ulang semula dan cuba ingat. <coughs> Okey, sebelum habis pelajaran kita pada hari ini, seperti biasa, kita ada sedikit latihan. Okey, apa dia latihan dia? Yang pertama, soalan yang pertama Senaraikan perkara-perkara yang membatalkan wuduk yang telah kamu pelajari pada hari ini Aa, Apa dia? Senaraikan perkara-perkara tersebut Aa, Sebutkan Okey, yang kedua Adakah makan dan minum membatalkan wuduk? Hmm, sorry, typo lagi Membatalkan, pop bukan membekalkan Aa, Adakah makan dan minum tu boleh membatalkan wuduk? Hmm, ingat semula. Jadi ada dua saja soalan kita pada hari ini. Salin semula dan hantar hari ini. Okey, syukran jazilan. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.